Nama brand sebenar Puan Fatma ni? Sebenarnya dulu saya pernah pakai brand Basma. Selepas tu saya dapat surat daripada Mak Ipoh, dia tak bagi saya guna brand. Berapa bulan ini awak masih tidak finalkan awak punya brand? Nama asalnya Haji Abdul Rahim Bakery. Tapi saya juga mencadangkan kepada dia. So, brandnya ditukar kepada HAR Bakery. So menurut kata Puan Mizani dalam perbincangan keluarga, saya tak pakar dalam calculator, tapi bila saya dengar keuntungan awak RM34,000 sikit. Lepas tu awak kata calculator, kat handphone saya ni mahal saya beli. Ada calculator. Yo, universiti perniagaan bermula daripada pengalaman.